Ah, mana malaya? Asema. Iya dia deh mana malih beland. Ikan nang kiri udah neui. Hey, iya mana malih tidak nade? Mana bisu deh? Apa yang mati kepuluan deh? Kiri beland nade? Hey, ab maiya tadi aku tak ikut. Kau deh ting. Apa yang magi oting? Arah kelokui, makeup body, konde kotai, konde digai, arah kene, makeupne, oh amni tingkat itu in, berak keran de puluangnya itu. Oh, watan yang itu ingat dia no? Eh? Imo kat de? Eh, ni kangen nat be, kaman nembatin lagi anna. Eh, iba, belak ya, mama lagi mah ada rupetin, mama lagi rupi metinnya lagi kekua kat tanam muka, mama kaya mati ya no ani? Ada kau nak jalan nak kau? Pisu dia aku. Hey, lekat di nak ulu makan tu? Pisu dah bang. Mata ammu agi leli potong kene pras ni ane. Hey, bayar petata cuit tak kat kami di ne? Ammu agi kene. Jalan na?